setiap kali you nak sign offer letter you, and kalau you dapat kerja tetap belakang ataupun permanent offer, mesti ada satu bahagian dalam offer letter dia cakap you will be under probation untuk tempoh sekian-sekian. Mungkin 2 bulan, mungkin 4 bulan, mungkin 6 bulan. Paling lama saya pernah tengok 6 bulan lah. And dia akan cakap lepas confirmation tu, baru you akan dapat additional benefit ataupun naik gaji and macam-macam ada benefit lah. Tapi apa yang selalunya tak ada dalam offer letter adalah apa yang boleh buatkan you jadi permanent staff. Kalau nak senang cerita, lepas probation tu, mereka akan menilai kebolehan you berdasarkan apa. Senang cerita KPI lah. So, whenever you nak sign your offer letter tu, saya tanya soalan ni kepada yang prospek ataupun majikan tu. Lepas 6 bulan ni, saya ni akan dinilai dari segi aspek apa? Attendance ke, performance ke, KPI ke, ataupun ada target sekian-sekian ke yang I kena achieve untuk saya jadi permanent staff, confirm staff. Okay? So, fikirkan.